hari ini merupakan sambutan pertama dan maksud saya sambutan Hari Kebangsaan yang akan disambung selepas ini dengan kembara kenali Borneo, Tuanku, ke negeri Sabah dan Sarawak bermula 3 hari bulan September hingga 13 hari bulan September, diikuti dengan sambutan Hari Malaysia di Kuching pada 16 hari bulan September jam 8 malam di Stadium Perpaduan Kuching. Dan kepada semua rakyat Malaysia, dari sekarang hingga selesai sambutan hari bulan kebangsaan kita, teruskan kibar jalur gemilang, teruskan nyanyi lagu-lagu patriotik, dan bersama-sama kita raikan bulan kebangsaan ini. Semoga ia mengingatkan kita betapa pentingnya kita hidup rukun, aman, damai, bersatu padu dalam sebuah negara tercinta bernama Malaysia. Terima kasih.